Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar-pelajar sekalian? So, untuk slot hari ini, kita akan mengulang kaji kimia kertas 3 okay, dalam tajuk elektrokimia bersama saya, Cikgu Nur Faiza binti Muhammad daripada SMK Berserah, Kuantan. Okay, sudah bersedia belajar? So, untuk makluman semua pelajar dan guru, Jabatan Pendidikan Negeri Pahang okay, telah pun menghasilkan satu maraton, okay, buku modul Maraton Kimia Kertas 3, di mana dalam Maraton Kimia Kertas 3, kita telah menghasilkan video eksperimen dan soalan-soalan target bagi Kimia Kertas 3. Okay, so, dekat skrin telah saya paparkan QR code bagi kemudahan semua pelajar dan guru untuk view. Okay, so kita ada modul penggunaan dan panduan kepada guru. So kita ada jalankan 3 video. So video 1 adalah video eksperimen okay, untuk latex. Okay, video yang kedua kita ada pengaratan besi. Okay, so yang ketiga kita ada video haba penyutralan. Okay, so ada 5 soalan sebenarnya. Okay, target kimia kertas 3 bagi SPM. So, pelajar-pelajar bolehlah scan QR code yang tertera. Alright. Seterusnya, boleh pelajar? Kita masuk pada topik kita pada hari ini, iaitu topik elektrokimia. So, objektif pembelajaran kita pada pagi, pada petang ini adalah untuk menguasai topik elektrokimia berdasarkan senarai semak. Okay. Kita mengkaji juga topik elektrokimia. Kita menentukan kata-kata kunci yang sesuai. Kita nak mengenal pasti kesilapan yang biasa dilakukan oleh murid. Okay, cikgu tahu, okay, murid-murid semua mungkin tak minat elektrokimia. Rasa susah nak belajar elektrokimia. So, untuk slot hari ini, cikgu harap ia dapat meningkatkan minat murid dalam mempelajari elektrokimia. Seterusnya, supaya murid-murid dapat skor A+ dalam kimia SPM 2020. Okeylah. Rasanya murid-murid telah biasa dengan flowchart yang dipaparkan. Okey, so kita ada elektrokimia. So dalam elektrokimia, pelajar perlu tahu apakah elektrolit dan bukan elektrolit. Okey, apa dia elektrolit pelajar? So elektrolit adalah bahan yang boleh mengkondaksikan elektrolit. Okay, so dia ada ion-ion yang boleh bergerak bebas. Kalau bukan elektrolit, maksudnya dia tak boleh mengkondaksikan elektrik kerana tiada ion yang bergerak bebas. Okay, mungkin dia wujud dalam keadaan molekul. Okay, so dalam elektrokimia, kita sentuh elektrolisis dan sel kimia. So dalam elektrolisis, pelajar-pelajar telah pun belajar tentang elektrolisis leburan. Okay. Mana pelajar tahu dalam keadaan pepejal, sebatian tidak boleh mengkondaksikan elektrik. Tapi bila kita panaskan dan dia membentuk leburan, okay, so, terdapat ion-ion yang boleh bergerak bebas, okay, menyebabkan boleh berlakunya proses elektrolisis di anode akan terbentuk bukan logam, di katod akan terhasillah logam. Elektrolisis larutan aqueous pula, terdapat 3 faktor yang mempengaruhi pemilihan ion. Okay, yang faktor yang pertama adalah kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Faktor yang kedua adalah kepekatan ion dalam elektrolit. Faktor yang ketiga adalah jenis elektrod yang digunakan. Right, seterusnya, kita juga telah belajar tentang elektrolisis dalam industri. Okay, melibatkan 3 proses. Apa dia pelajar? Pengekstrakan logam, penulinan logam dan penyaduran logam. Dalam sel kimia ataupun sel voltan, okay, so dekat sini pelajar juga dah belajar okay, jenis sel yang boleh di-charge, okay, ada juga sel yang tidak boleh di-charge semula. Okay. So dekat sini juga pelajar telah pun belajar tentang siri elektrokimia. Masih ingat lagi siri elektrokimia? Pastikan pelajar ingat tata cara penentuan siri elektrokimia sebab ia sangat-sangat penting pelajar. So,
daripada siri elektrolisisnya, okay, pelajar boleh meramal hasil yang terbentuk di anode dan di katod. Okay, kita boleh tentukan juga terminal negatif ataupun terminal negatif, negatif ataupun positif. Okay, so kita juga boleh menentukan logam mana yang boleh menyusarkan logam daripada larutan garamnya. Okay, seterusnya kita juga boleh menentukan beza keupayaan. Okay, bagi sel voltan ataupun sel kimia ini. Okay, so ini adalah senarai semak yang telah saya nyatakan tadi. Okay, so yang pertama menyatakan maksud elektrolit dan elektrolisis. Okay, kena tahu apa maksudnya. Kat sini penting pelajar. Okay, tengok yang cikgu highlightkan dekat sini. Okay, hidrogen klorida dalam air boleh mengkondaksikan elektrik. Tetapi hidrogen klorida dalam metil benzina tidak boleh mengkondaksikan elektrik. Kenapa pelajar? Okay, so hidrogen klorida dalam air, okay, maksudnya ion-ion dah ada free moving ion. Ion-ion dah bebas bergerak. Okay, sebab itulah dia boleh mengkondaksikan elektrik. Tetapi hidrogen klorida dalam metil benzina dia wujud dalam molekul. Okay, so tiada ion yang bebas bergerak menyebabkan hidrogen klorida dalam metil benzina tidak boleh mengkondaksikan elektrik. Alright, so dalam set elektrolisis, okay, so pelajar perlu jelaskan elektrolisis leburan pelambung 2 bromida. Okay, so pelajar boleh tengok ya. Kalau pelajar rasa pelajar dah mahir, boleh tikkan, okay, senarai semak ni. Okay, terminologi yang cikgu nyatakan dekat sini, so pelajar boleh tik. Okay, anode dan katod, anion dan kation. So apa dia anion, apa dia kation? Pastikan pelajar telah faham betul-betul apa yang dimasukkan anion dan apa yang dimasukkan kation dan apa pula anode dan katod. Okay, so untuk subtopik ini, pelajar perlu tahu untuk melukis, okay, elektrolisis leburan pelambung 2 bromida. Okay, pastikan ada 2 elektrod. Okay, so kita letakkan pelambung 2 bromida dalam mangkuk crucible, kemudian kita panaskan. Okay, dalam keadaan pepejal, sebenarnya mentol, dekat atas ada mentol. Okay, mentol tidak menyala. Tapi bila kita panaskan, okay, pelambung 2 bromida telah lebur. So apa yang berlaku? Ion-ion telah bergerak bebas. Okay, menyebabkan mentol menyala. Okay, seterusnya, okay, menyatakan 3 faktor yang mempengaruhi elektrolisis dalam larutan aquas. Okay, ingat lagi faktornya, ada 3 faktor kan? Okay, kedudukan ion dalam siri elektrokimia, jenis elektrod dan kepekatan ion dalam elektrolit. Okay, kedudukan ion, so pelajar perlu ingat siri elektrokimia. Ingat lagi? Okay, siri elektrokimia. Okay, so biasanya kalau kedudukan ion, maksudnya kita akan pilih ion yang terletak bawah, okay, yang terletak di bawah dari dalam siri elektrokimia. Kalau jenis elektrod, okay, tengok elektrod yang digunakan. Kalau digunakan karbon ataupun platinum tak ada masalah, kita akan ambil faktor kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Tapi jika elektrod yang digunakan adalah selain daripada karbon ataupun platinum, okay, elektrod aktif, so elektrod tu sendiri biasanya akan mengion, okay, dia akan menderma ion, okay, dan membentuk ion. Okay, so yang ketiga, kepekatan ion dalam elektrolit. Kepekatan ion biasanya dia hanya melibatkan elektrolit yang ada ion halida sahaja. Okay, halida maksudnya apa? Ada ion klorida, ada ion bromida, ada ion iodida, klorida. Okay, so yang melibatkan kepekatan ion yang tinggi, kalau melibatkan ion halida tu sahaja, ion halida tu yang akan dipilih untuk dinyahcaj. Okay, so pelajar boleh tengok, okay, tikkan kalau dah tahu nak lukis eksperimen untuk elektrolisis 3 jenis faktor ni. Okay, so boleh tikkan lah buat senarai semak seperti yang cikgu sediakan. Okay, sebagai contoh, kita tengok elektrolisis 0.001 molar cair HCl, okay, dan HCl 1.0 molar, okay, yang pekat. So ada beza. Pemerhatian kita dapat lihat perbezaannya di anode. Okay, biasanya di katod tak ada masalah. Kita memang ambil kedudukan ion yang paling rendah dalam siri elektrokimia. Tapi kalau kita kan kepekatan ion halida yang berbeza, okay, ada ion halida yang pekat, kena ambil ion halida tersebut
untuk dicharge-kan. Alright, seterusnya aplikasi elektrolisis dalam industri. So kat sini pelajar perlu tahulah, okay, melukis. Okay. So perhatikan kesa cikgu, nampak? Okay, pada gambar rajah pertama, ini adalah gambar rajah untuk penyaduran logam. Okay. Kita boleh tentukan anode dan kathode, okay, dalam sel elektrolisis berdasarkan bateri. So, yang pendek ni adalah kathode, yang panjang ni adalah anode. Okay. So, letakkan suda besi pada kathode. Okay, letakkan pada kathode. Di anode, kita letakkan logam yang kita sadurkan. Contohnya, kita nak sadurkan suda besi dengan cuprum. So, kita letakkan cuprum di anode. Okay, itu gambar rajah yang kedua. Okay, yang ini adalah untuk penulinan logam. Okay. Yang bahagian yang kita nak tulinkan, okay, kita nak dapatkan logam tulen, letakkan di kathod. Di bahagian anod, kita letakkan bahan yang tak tulen. Okay, kalau sini kita gunakan cuprum. So, letakkan logam tak tulen cuprum di anod. Logam tulen cuprum kita letakkan di kathod. Okay. Terusnya, untuk pengekstrakan logam, belajar perlu tahulah, okay, gambar rajah yang sesuai. Alright, seterusnya, dalam sel voltan, okay, ataupun sel kimia, pelajar perlu tahu menghurai sel voltan ringkas, okay, ataupun menghuraikan sel Daniell. Okay. So, kalau sel Daniell, biasanya dia ada melibatkan dua jenis elektrolit. Okay. Kalau sel voltan ringkas, biasanya ada satu sahaja elektrolit. Okay. So, kat sini, apa fungsi pasu beliang? Okay. Pasu beliang ataupun titian garam, apa fungsinya? Okay. So, fungsi pelajar perlu tahu dia adalah untuk membenarkan pengaliran. Pengaliran apa? Pengaliran ion. Okay. Membenarkan ion-ion bergerak. Okay. So, seterusnya, pelajar perlu tahu menghurai eksperimen makmal untuk mengkonstruk siri elektrokimia bagi magnesium, cuprum, zinc dan lambung. Okay. So, dekat sini, pelajar perlu tahu menggunakan siri elektrokimia untuk penyesaran logam. Okay, kita nak tentukan logam mana yang boleh menyesarkan logam daripada larutan garamnya. Okay, so kita perlu gunakan siri elektrokimia. Ingat ya pelajar. Okay, seterusnya kita boleh mengkonstruk siri elektrokimia menggunakan beza keupayaan. Okay, seterusnya dalam topik subtopik sel voltan pula. Okay, kita boleh banding beza sel elektrolisis dan sel kimia. Okay. So, daripada segi perubahan tenaga, daripada segi terminal, okay, yang mana satu anod, yang mana satu kathod, okay, dan elektrod yang terlibat. Okay. So, kat sini biasanya okay, ada eksperimen yang menggabungkan di antara sel elektrolisis dengan sel kimia. So, nanti kita akan lihat macam mana pelajar nak tentukan, okay, yang mana satu anode, yang mana satu kathode. Alright, so kita pergi dulu pada tindak balas penyesaran logam. So ingat pelajar, logam yang lebih tinggi kedudukan dalam siri elektrokimia, okay, bermaksud dia mempunyai keupayaan yang lebih tinggi untuk menderma elektron ataupun melepaskan elektron. Okay, maka logam tersebut boleh menyesarkan logam yang terletak lebih rendah kedudukannya dalam siri elektrokimia daripada larutan garamnya. Okay, so saya ada satu gambar contoh ni. Okay, so kat sini kita ada cuprum. Okay, yang mana perang tu cuprum. Okay, so apa yang berlaku? Cuprum kita masukkan dalam larutan argentum nitrat. Okay, so tindak balas yang berlaku, cuprum bertindak balas dengan argentum nitrat. Okay, menghasilkan cuprum 2 nitrat dan argentum. So, apa yang berlaku? Cuprum telah menyesarkan argentum daripada larutan argentum nitrat. Okay, sebab tu kita dapat cuprum 2 nitrat dan argentum. So, dekat sini perlu tahu. Okay, ini adalah siri elektrokimia tadi. Ingat tak? So, macam mana pelajar ingat siri elektrokimia? Gunakan formula. Gunalah formula mnemonik dan sebagainya kan. So, boleh guna. Boleh guna kalau nak kahwin. Ni macam biasalah. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya pasangan hidup cukup agama. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah
supaya pasangan perkahwinan harmoni kekal abadi aum, ikutlah. Okay? Tapi kena wajib ingat, okay? Alright. So dekat sini kita ada cuprum dengan agentum. Cuprum duduk dekat atas daripada agentum dalam siri elektrokimia. So apa yang berlaku? Cuprum boleh menyesalkan agentum. So cuprum, apa yang berlaku? Cuprum akan menderma. Okay? Dia akan menderma elektron, mengalami pengoksidaan, menderma elektron dan menghasilkan cuprum 2 ion. So dekat sini bila cuprum 2 ion, bermaksud terbentuklah larutan berwarna biru. Sebab cuprum 2 ion itulah yang memberi warna biru kepada larutan tersebut. Okay, so cuprum akan jadi cuprum 2 ion. So menderma elektron. Seterusnya kita akan lihat pepejar kelabu berkilat terhasil, menunjukkan agentum telah terhasil dekat sini. Okay, so ada pepejar kelabu berkilat terhasil. Dekat sini kita tahu cuprum menyesalkan agentum daripada agentum ikan. Okay, sebab cuprum duduk dekat atas, dia boleh sesalkan agentum. Tapi kalau contoh, cuprum nak sesarkan zinc, boleh tak pelajar? Okay, cuprum nak sesarkan zinc daripada zinc nitrat. Okay, tak boleh. Okay, sebab cuprum duduk dekat bawah, dia mesti yang atas boleh sesarkan yang bawah dalam siri. Right? So kita tengok contoh seterusnya. Okay, dalam ini soalan trial Kedah. Okay, so ini gambar ni adalah rajah menunjukkan susunan radas mengkaji elektrolisis dalam larutan natrium klorida 0.5 molar. Okay, so gas kuning kehijauan terkumpul di elektrod X. Okay, so kita first kena analisis dulu gambar rajah. Okay, tengok yang mana satu anode, yang mana satu katod. Macam mana kita nak tentukan? Okay, so kita tengok pada bateri. Okay, so bateri yang panjang tu adalah anode. Okay, yang panjang adalah anode. Okay, so yang pendek tu akan jadi katod. Okay, so kat sini dia jadi elektrod anode tu adalah carbon X. So elektrod X akan jadi anode. Okay, seterusnya kita kita tahu yang katod tu akan jadi elektrod carbon Y. Okay, boleh? Okay, tengok pada bateri. Yang panjang anode, yang pendek katod. Alright, senang je kan? Alright, so next, apa yang pelajar perlu buat? Kita perlu lihat pada electrolyte. Okay, so pecahkan ion-ion yang ada dalam larutan electrolyte kita. So kita ada larutan natrium klorida. So pecahkan ion yang ada dalam larutan natrium klorida. So kita akan ada natrium ion, klorida ion, hydrogen ion dan hidroksida ion. Okay, so perlu ingat siri elektrokimia ni kalau nak kahwin ni tadi kena ingat. Okay, nah, dah ingat memang tak ada masalah. Kita boleh jawab siri elektrokimia ni, elektrokimia ni dengan kacang je kan. Okay, so kita boleh tahu klorat ion dan hidroksida ion dia negative charge. So dia akan tertarik di anode. Okay, pandang ke sesat cikgu. So negative charge akan pergi pada anode. N. Okay, negative charge akan pergi pada anode. Okay, so apa ion yang tertarik di elektrod anode adalah chloride, klorida ion. Okay, dan ion hidroksida. Okay, so ion yang mana yang akan di-charge? Okay, klorida ke hidroksida? Okay, so baca betul-betul soalan tu ya pelajar. Okay, kepekatan natrium klorida adalah 0.5 molar. Okay, 0.5 mol per desimeter cube. So, ini adalah pekat. Kepekatan ion halida yang pekat. Elektrolit yang kita gunakan adalah elektrolit yang pekat. So, bila pekat, ion halida tu yang akan dipilih untuk di-discharge di anode. Okay, kita tak pilih ion hidroksida. Okay, sebab kepekatan ion klorida tu lebih tinggi berbanding ion hidroksida. So, ion yang di-discharge di anode adalah ion klorida. Okay, so kita boleh tulis persamaan dia. Okay, ion klorida akan menderma. Okay, ingat di anode, prosesnya adalah menderma elektron. So, ion klorida akan menderma elektron dan menghasilkan Cl2. Okay, chlorine gas. So, kita akan dapat perhatikan gas kuning kehijauan terhasil di anode. Okay, so hasilnya adalah
ke gas klori. Nah, je kan? Okay. Berdasarkan setengah persamaan, kita boleh tahu pemerhatian dan kita boleh tahu juga hasil yang kita boleh dapat. Alright, seterusnya dekat katod. So, dekat katod, sudah tentulah natrium ion dan hydrogen ion yang akan tertarik di katod sebab apa? Okay, ingat ya, ini positive charge, katod T. Okay, so yang positif ni katod positif. So, dia akan ambil Na plus dan H plus. Okay, yang positive charge akan tertarik ke katod. So, ion yang mana yang akan dipilih untuk di-discharge? Okay, refer pada siri elektrokimia ni. Okay, jangan lupa. So, natrium dan hydrogen. Pilih siapa? Okay, kita pilih hydrogen. Sebab apa? Sebab hydrogen. Okay, kedudukannya lebih bawah berbanding natrium dalam siri elektrokimia. Okay, so kita akan pilih hydrogen lah. So, bila hydrogen dipilih, so dekat katod kena ingat, dia akan terima elektron. So, tadi anode derma elektron, dekat katod terima elektron. Senang je. So, dekat katod dia terima elektron. So, hydrogen ion terima 2 elektron akan membentuk hydrogen gas. Okay. So, dah buat persamaan. So, kita akan dapat perhatikan sebenarnya gelembung gas tidak berwarna terhasil di katod. Okay. So, gelembung gas ni, gelembung gas apa? Hydrogen tadi. Okay. So, kena buat setengah persamaan dengan betul. So, kita tengok soalan seterusnya. Okay, so yang ni kita ada sel R dengan sel S. Okay, apa beza dia belajar? Cuba tengok. Okay, so sel R, dia ada bateri. Okay, sel S, kita gunakan voltmeter. So, sel R adalah sel elektrolisis. Okay, sel elektrolisis. Sel S adalah sel kimia. Okay, so dekat sini, kita boleh tentukan anode dan katod sel R. Okay, kita buat sel R dulu. Okay, so sel R kita tentukan anode dan katod berdasarkan bateri. So yang panjang anode, yang pendek katod. Okay, yang panjang anode, yang pendek katod. Okay, so kita tengok ion-ion pula yang wujud. So yang ni kita gunakan copper 2 sulfate solution, larutan cuprum 2 sulfat. So pecahkan ion-ion yang ada dalam tu. So kita ada ion Cu2+, okay, sulfate ion, hydrogen ion dan hydroxide ion. Okay. Lepas tu kita tengok juga buat pemerhatian ni pelajar. So kat sini kita gunakan kepingan cuprum. Okay. So kepingan cuprum maksudnya faktor yang ketiga tadi. Faktor jenis elektrod. Kita dah tak guna dah. Okay, elektrod-elektrod carbon ataupun platinum. Okay, yang lengai. Tapi kita gunakan kepingan cuprum yang aktif. So apa yang berlaku? Yang seperti cikgu cakap tadi, so cuprum tu akan mengion. Biasanya bila kepingan cuprum yang di anode tu dia yang akan mengion. Right? So kita tengok sama-sama. Okay. So ion yang tertarik di elektrod anode. Okay. So anode ingat tadi negative charge. Okay. So sulfate ion dan hydroxide ion akan tertarik ke anode. Okay. So, ion yang mana yang akan dipilih untuk di-charge ataupun apa yang akan mengion? Ini. Okay, so ingat dekat anode berlaku oxidation. Okay, so, maksudnya dia menderma elektron. Okay, so siapa tak derma ni? Sulfate ion ke hydroxide ion? Okay, so dua-dua tak derma. Sebab apa? Kita gunakan kepingan cuprum. So, cuprum ni yang akan mendermakan elektron. Cuprum yang akan membebaskan elektron dia. Dia akan mengion. So, bila dia mengion, cuprum akan menghasilkan ion cuprum 2. Okay. So, Cu2+, plus 2 elektron. Seimbangkan persamaan. Okay. So, kita dapat perhatikan cuprum semakin menipis. Okay. So, ni kan? Okay. Cuprum ni daripada longkang. Okay. Dia jadi ion. Ion Cu2+. So, Cu2+ ni maksudnya dia dah start menipis. Dia dah dissolve dalam tu. So, apa yang kita boleh perhatikan cuprum semakin nipis. Right, so hasilnya kita boleh kata ni, okay, saya tengok yang ni. Ni apa kita punya reaktan, ini kita punya hasil. So hasilnya cuprum 2 ion terhasil. Okay, mudah kan? Alright. So kita tengok pada katod pula. Okay, so katod. Okay, so kita ada Cu2+ dengan H+ ion yang akan tertarik di katod. Okay. So, katod dia mesti yang positive touch. Okay, so dia akan tertarik di katod.
Okay, so ingat lagi siri elektrokimia. Okay, ingat ya, pada keton mesti kita ambil yang paling bawah. Okay, kedudukan ion yang paling bawah kedudukannya dalam siri elektrokimia. So kita ada kuprum 12 ion, okay, dengan hidrogen ion. Okay, hidrogen dengan kuprum, siapa yang duduk kat bawah? Kuprum ion. Okay, so kuprum ion yang akan dipilih untuk dinyah charge. Okay, so kita boleh tulis persamaan dia. Bila kuprum 2 ion yang akan dipilih, kuprum 2 ion akan menerima 2 elektron. So dia menerima 2 elektron menghasilkan kuprum. Okay, so dekat sini daripada ion dia akan jadi kuprum. Apa jal? Okay, so apa yang dapat kita perhatikan? So kita akan dapat perhatikan pepejal perang terenak, okay, dekat katod. Okay, kalau kuprum dia warna apa pelajar? Kalau dalam bentuk pepejal, dia warna perang. Okay, so kita katakan pepejal perang terenak, ataupun pelajar boleh tulis elektrod semakin menebal. Okay, dia makin tebal sebab pepejal terhasil, kan? So dia semakin menebal. So hasil kita kata kuprum terhasil. Okay, reminder ya pelajar, kalau nak tulis pemerhatian, jangan tulis kuprum terenak. Okay, jangan tulis kuprum. Sebab apa yang kita perhati, kalau kita nak perhati, kita kena mata semua panca indera. So, awak tak boleh boleh nampak kuprum tu. Okay, so apa yang awak nampak yang kita boleh gunakan panca indera kita adalah pepejal perang tadi. So, sebut pepejal perang ataupun elektrod menebal. Okay, jangan gunakan kuprum terhasil. Kuprum terhasil tu adalah hasil ataupun kita punya inference. Okay, boleh beza pemerhatian dengan inference? Okay, inference sebab kepada pemerhatian. Alright. So, seterusnya, kita tengok pada sel S. Okay, sel S. So, tadi ni sel kimia. Okay. So, kita perlu tentukan yang mana satu anode, yang mana satu katod. So, dalam sel kimia, jangan confuse pelajar. Anode dia adalah negatif terminal. Okay. Anode dia adalah negatif terminal. Dalam sel elektrolisis, anode dia positif. Okay, dia berbeza kat situ. Okay. So dekat sini, anode dia adalah negatif. Okay. Sebab apa zinc? Zinc akan jadi anode. Kenapa zinc? Okay. Zinc akan jadi anode sebab zinc duduk dekat atas. Okay. Daripada kuprum dalam siri elektrokimia. Siri elektrokimia tadi, ingatkan, okay, zinc duduk kat atas, kuprum duduk kat bawah. Okay. So yang bahagian atas ni, okay, dia punya ability nak menderma elektron sangat-sangat tinggi. Dia lebih elektropositif. So, zinc akan jadi anode. Okay, negatif terminal dalam sel SD. Okay. So, nak tentukan yang mana satu negatif positif terminal dalam sel kimia, tengok pada kedudukan, okay, logam ni dalam siri elektrokimia. So, kalau zinc dengan copper, kita tengok yang mana yang atas, yang atas yang akan jadi negatif terminal. So, katod akan jadi kepingan kuprum lah. Okay, so terminal negatif S kita adalah zinc. So, apa yang berlaku? Ion yang tertarik elektron sama je. Okay, ion ni kita akan pilih daripada elektrolit. So, pecahkan elektrolit. Okay, so yang tertarik ke anode itu, ke negatif terminal adalah sulfate ion dan hydroxide ion. Sama je. Okay. Alright. So, yang akan dipilih untuk mengion bukan kedua-duanya sebab kita gunakan elektrod yang aktif tadi. So zinc yang akan dipilih untuk untuk mengion. So bila zinc akan mengion, so apa yang berlaku? Zinc akan keluarkan ion dia. Okay, membentuk zinc ion dan menghasilkan 2 elektron. Sebab apa? Zinc tadi dia cenderung nak menderma elektron, kan? Dia lebih elektropositif. So dia akan keluarkan dia punya elektron. Okay. So, kita akan dapat perhatikan, tertinggal kat sini, pemerhatian sebenarnya elektrod zinc ni akan menipis lah. Sebab ini zinc daripada pepejal, dia akan jadi larutan, dia dissolve, kan? Okay, so zinc tu akan menipis. Okay, so kita tahulah hasilnya adalah zinc ion. Okay, terhasil. Okay, di katod, okay, terminal positif dah, kuprum. Okay, sebab kuprum duduk kat bawah, kan? So, kuprum akan jadi terminal positif. Okay. So, kita ada dua tadi option antara kuprum 2 ion ataupun hydrogen ion. So, nak pilih yang mana satu, pelajar? Kita pilih yang
yang duduk dekat bawah dalam sidi elektrokimia. Okey, dekat katod tak kisah mana-mana, katod mesti ingat gunakan kedudukan ion. Yang mana yang duduk dekat bawah, kita pilih dia untuk di yang charge. Okey. So, cuprum ion dipilih untuk di yang charge. So, bila cuprum ion dipilih untuk yang charge, dia akan menerima elektron menghasilkan cuprum. Okey, so daripada ion jadi pepejal. Okey, so kita akan dapat pepejal perang terenak dekat sini. Okey, sebab ada cuprum. Okey, cuprum terhasil. Okey, baiklah pelajar, kita tengok dekat anod. Okey, dua-dua adalah proses menderma elektron. Dekat anod, derma elektron. Dekat katod, terima elektron. Okey, terima elektron. Okey, so dekat sini semua kita gunakan elektron-elektron yang aktif, maksudnya selain daripada karbon ataupun platinum. So dekat anod sahaja, okey, dekat anod sahaja kita tak pilih ion-ion yang tertarik dekat elektrod tu. So kita akan pilih elektrod tu sendiri yang akan keluarkan dia punya. Boleh belajar? Cikgu laju. Okey. Alright. Ah, baru keluar. Okey. So zinc semakin menipis. Oh, dia tersalah dia punya animation. Okay, kita teruskan pelajar. So kat sini kita nak banding beza antara sel elektrolisis dengan sel kimia. Okay, so kita tengok dulu persamaan dia. Okay, sel elektrolisis melibatkan elektrolit. So ada elektrolit. Okay, lepas tu dia ada dua elektrod. Okay, dua-dua ada dua elektrod. Okay, melibatkan tindak balas derma dan terima elektron. Okay, so ada elektrod positif dan ada juga elektrod negatif. Okay, so kita tengok perbezaan antara sel elektrolisis dan sel kimia. Okay, perbezaan yang pertama, perubahan tenaga. So, elektrolisis, perubahan tenaga daripada tenaga elektrik kepada tenaga kimia. Okay, kalau sel kimia, daripada tenaga kimia kepada tenaga elektrik. Okay, arah pengaliran elektron. Sebenarnya kalau nak ingat pelajar, pelajar ingat arah pengaliran elektron ni daripada anod ke katod. Cuma, sel kimia dengan sel elektrolisis, anod katod dia berbeza terminal. Okay, so arah aliran elektron, okay, dalam sel kimia daripada negatif ke positif. Kat tadi negatif anode kan? Okay, anode ke katod. Daripada dalam sel elektrolisis, dari positif ke negatif. Okay, positif ke negatif. Anode ke katod juga. Sebenarnya sama. Cuma beza dia positif terminal dalam sel kimia. Positif terminal dalam sel kimia adalah katod. So, bezakan yang tu saja. Tapi saya tak suka ingat banyak-banyak. Saya ingat anode dalam sel kimia negatif terminal. So, yang lain tu nanti kita ubah-ubah sahaja. Okay. So, kita tengok jenis tidak balas. So, di terminal positif, kalau sel elektrolisis, dia akan melibatkan proses menderma elektron. Okay. Kalau terminal positif, sel kimia menerima elektron. Okay. Kalau terminal negatif, dalam sel elektrolisis, menerima elektron. Kalau sel kimia, terbalik pula, menderma elektron. Okay. So, elektrod pula kita tengok dalam sel elektrolisis, dia boleh sama ada sama, dua-dua guna karbon, dua-dua guna copper ataupun berbeza. Kita nak guna different types of elektrod, tak ada masalah. Tapi dalam sel kimia, dia kena berbeza sebab kita nak kira beza keupayaan antara dua elektrod tersebut. Okay. Terusnya, kita boleh bezakan daripada bateri. Okay, keperluan bateri. Sel elektrolisis, dia mesti ada bateri. Okay, dia menggunakan bateri. Sel kimia, dia tidak menggunakan bateri. Okay, dia tak ada bateri. Biasanya kita gunakan voltmeter ataupun galvanometer, emitter. Okay. So, dia tak ada bateri. Dia yang menjadi sumber bateri. Okay. So, kita tengok soalan yang ni. Okay, so, saya ada sel P dan sel Q. Okay. Sel P dan sel Q. So, kat sini adalah gabungan antara sel kimia dengan sel elektrolisis. Macam mana kita tentukan yang mana satu anode, yang mana satu katod? Kalau dia satu-satu, kita boleh bezakan. Okay, kita boleh tentukan. So, dekat sini, okay, pelajar tengok pada elektrod yang berbeza ni. So, ini adalah sel kimia tadi kan? Okay. So, kita ada zinc dengan cuprum. So, zinc dengan cuprum, kita dah boleh tentukan dulu dah. Yang mana satu anode, yang mana satu katod. Okay. So, dekat sini, yang mana satu anode? Okay, negatif terminal. Okay. Berdasarkan siri elektrokimia, anode dia adalah yang paling atas. Okay, so kat sini kita ada zinc dengan cuprum. So zinc duduk kat atas. So bila zinc duduk kat atas, zinc yang akan jadi negatif terminal. So dia lebih elektropositif. Dia cenderung untuk mendermakan dia punya elektron.
So zinc akan jadi negative terminal ataupun kita punya anode, okay? So cuprum akan jadi kita punya katod. Okay, so pelajar boleh tentukan daripada wayar penyambung ni dekat katod, sambungan wayar penyambung pergi pada sel elektrolisis ni kan. So sambungannya adalah anode. Okay, katod pergi pada anode. Okay, so anode katod ni pasangan ni, anode katod sepasangan katod anode. Okay, terusnya anode pasangan dia katod. Okay, cuma yang terminal tu pelajar kena tahu bahawa sel Q ni adalah sel bateri. Okay, so bateri katod ni, okay, positif terminal, dia akan jadi positif terminal pada sel elektrolisis ni. Okay, so kalau confuse sangat, yang penting kena tahu anode, okay, katod, lepas tu pairkan sahaja. Okay, katod pairkan dengan anode, okay, anode pairkan dengan katod. So kita boleh tahulah, lepas tu pelajar lepasilah yang mana satu negatif terminal, yang mana satu positif terminal. Okay, alright. So kita masuk kepada kimia kertas 3. So ada 12 kemahiran proses sains yang perlu pelajar kuasai. Okay, bermula daripada memerhati, okay, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor, okay, membuat inference, meramal, berkomunikasi menggunakan perhubungan ruang dan masa, okay, mentafsir data, mendefinisi secara operasi, mengawal pemboleh ubah, okay, membuat hipotesis. Dan akhir sekali, pelajar perlu kemahiran untuk mengeksperimen. Okay. Kita tengok pada soalan. So, ini adalah soalan kimia SPM 2014. Okay. Soalan nombor 1. So, pertama sekali, bila pelajar dapat soalan kimia kertas 3, soalan yang pertama biasanya kita kena mengukur menggunakan nombor. Kita buat pemerhatian, lepas tu kita kena buat mengukur. Okay. So, kat sini adalah susunan radas. Okay, untuk menyiasat kekonduksian elektrik bagi sebatian ion dan sebatian covalent, okay, dengan kepekatan yang sama. Okay, so yang eksperimen satu kita gunakan larutan natrium nitrat. Okay, eksperimen yang kedua kita gunakan larutan aluminium nitrat. Okay, yang ketiga kita gunakan larutan glukosa. Okay, so kita rekod dulu bacaan emitter. So untuk eksperimen pertama, berapa bacaan emitter? 1.0. Pastikan pelajar rekod bacaan, okay, dengan nilai yang tepat, okay, ada titik perpuluhan dan ada unit. Okay, wajibnya ada tiga benda ni. Okay, nilai ni mesti tepat, okay, kemudian adanya titik perpuluhan dan ada unit. So unit kat sini tak apalah sebab dia dah ditulis kan. Kalau tak ada, wajib tulis unit. Okay, kebiasaannya buret kita letakkan dua titik perpuluhan, yang lain boleh letakkan satu titik perpuluhan. Tapi wajibnya ada. So kat sini tak boleh letak satu sahaja. So kena letakkan 1.0. Untuk yang kedua. So yang kedua ni bacaan dia boleh nampak ya? Okay, bacaannya adalah 2.5 ampere. Okay. So eksperimen yang ketiga bacaannya adalah kosong kan? So jangan letak kosong je. Letakkan 0.0 ampere. Okay. Setelah pelajar rekod, kita rekodkan semua bacaan, kita boleh buat apa? Biasa ditanya, construct a table. So, kita buatkan jadual. So, jadual dekat sini pelajar boleh buatlah jenis sebatian, okay, yang kita gunakan tadi. Yang pertama, larutan natrium nitrat. Yang kedua, larutan aluminium nitrat. Yang ketiga, larutan glukosa. Ataupun pelajar nak buat eksperimen 1, 2, 3, tak ada masalah. Okay. Kemudian, kita rekodkan bacaan dengan nilai dan titik perpuluhan yang betul. Pastikan ada unit, right? Seterusnya, kita boleh buat pemerhatian. Okay, tengok eksperimen yang pertama. Okay, eksperimen pertama, kita boleh nampak jarum emitter terpesong. Dia ada pesongan kan? Okay, ada pesongan. Jarum emitter terpesong menunjukkan bacaan 1.0 ampere. Okay, untuk eksperimen yang kedua, jarum emitter terpesong menunjukkan bacaan 2.5 ampere. Okay, yang ketiga, pemerhatian jarum emitter tidak terpesong. Okay, dia tak terpesong. Okay, tapi ada bacaan dia 0.0. Tuliskan bacaannya. Tapi dia tidak terpesong. Ataupun secara keseluruhan, pelajar boleh tuliskan, okay, jarum emitter terpesong dalam sebatian ion. Okay, natrium nitrat dan aluminium nitrat adalah sebatian ion. Okay, manakala jarum emitter tidak terpesong dalam sebatian covalent. Okay, larutan glukosa tu adalah sebatian covalent. Okay. So, kita bila lepas kita buat pemerhatian, kita nyatakan inference kan. So, inference, kita tanya dia apa? Pemerhatian tadi kita cakap tentang jarum emitter.
So kenapa jarum emitter tu terpesong, ada yang tak terpesong? So inference sebab kepada pemerhatian tadi. Jelaskan. So inference kita boleh kata sebatian ion okay, mengkondaksikan elektrik, manakala sebatian covalent tidak mengkondaksikan elektrik. Okay, mudah kan? Alright. So seterusnya, kita nak buat hypothesis. Okay, hypothesis nak buat macam mana? Pastikan ni pelajar. Okay, tulis MV dulu. Manipulated variable dulu. Okay, baru followed by responding. Tulis MV dulu, baru responding. Okay, MV kita tadi yang kita ubah-ubah, yang kita manipulatekan adalah larutan tersebut. Okay, larutan ion dan larutan covalent tadi. Sebatian ion, sebatian covalent. So, kita kata larutan natrium nitrat dan larutan aluminium nitrat mengkondaksikan elektrik. Okay, manakala larutan glukosa tidak mengkondaksikan elektrik. Okay, so kalau kat sini kita nyatakanlah kedua-duanya. Okay, so mesti sebut MV dulu baru RV. Okay, kalau pelajar sebut RV dulu memang akan tak dapatlah 3 markah. Setiap soalan dalam kertas 3 ni biasa ada 3-3-3 markah kan? Okay. Seterusnya, definisi secara operasi. Yang ni memang selalu pelajar tak boleh buat. Okay, kena ingat 3 faktor pelajar. 3 perkara yang mesti ditulis semasa kita membuat definisi secara operasi. Okay, mesti ada pemerhatian, mesti ada cara kerja dan mesti ada arah. Okay, so pemerhatian, apa yang kita perhatikan tadi? Okay, jarum emitter, pesongan jarum emitter tadi kan? Okay, cara kerja dan arah. So, kita tengok. Jarum emitter terpesong dalam sebatian ion, manakala jarum emitter tidak terpesong dalam sebatian covalent. Okay, so ada arah dia. Okay, kalau ion terpesong, kalau sebatian covalent tak terpesong, itu arah dia. Right? Cara kerja dia macam mana pula? Okay, so apabila elektrod dicelupkan ke dalam sebatian di dalam sel elektrolisis. Itu cara kerja dia. Bila kita celupkan elektrod okay, dalam elektrolisis. So, mesti ada 3 perkara ni belajar. Okay. Kita tengok pula soalan percubaan perak. Okay, tahun 2020 yang terbaru ni, so pelajar boleh rujuk, boleh cuba buat. Okay, so kita tengok yang ni adalah susunan radas bagi elektrolisis larutan kuprum 2 klorida menggunakan elektrod-elektrod karbon. Okay, yang rajah 1.1. Yang rajah 1.2, elektrolisis larutan kuprum 2 klorida menggunakan elektrod kuprum. Okay, so dekat sini, dekat anode, yang panjang ni kita akan nampak gelembung gas. Yang pendek katod kita akan dapat pepejal perak terenak kat sini. Okay. Pada elektrod kuprum ni, okay, so kita akan nampak elektrod kuprum ni menipis. Okay. Katod dia menebal. So kita tengok yang ni pelajar saya yang buat ni. So kita tengok apa jawapan dia. Kenapa dia tak jawab inference eh? Mungkin tak tahu kot macam mana nak buat inference kan? Okay, jom sama-sama kita tengok macam mana. Apa yang berlaku? Okay, so sini gelembung gas kuning kehijauan terbentuk. Salah. Okay, kenapa salah? Sebab kat sini sebenarnya kita gunakan kuprum 2 klorida solution ni, dia tak kata pun yang pekat ke. Dia tak kata kan? Bila dia tak kata, maksudnya kita ambil kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Okay, so dekat anode sepatutnya terhasil ion hydroxide dan klorida. Okay, so hydroxide yang akan dipilih untuk dinyah charge. So, bila hydroxide yang akan dipilih untuk dinyah charge, kita akan dapat gelembung gas tidak berwarna. Bukan gelembung gas kuning kehijauan, ya. Okay. So, dekat anode ada hydroxide ion, chloride ion. So, oksigen gas yang akan terhasil. Okay. So, gelembung gas tidak berwarna yang akan terhasil. So, inference kita kata apa? Kenapa gelembung gas tu apa? So, dia adalah gas oksigen. Right. Seterusnya, kita tengok pada anode kuprum. Okay, so anode kuprum dekat sini. Okay, elektrod menipis. Betul tak pelajar? Betul lah. Okay, elektrod kuprum menipis. Semakin nipis. Okay, so kita kata inference sebab ion Cu2+ terhasil. Okay, so inference kita kata ion Cu2+ terhasil. Dekat copper elektrod, elektrod kuprum menebal. Betul lah. Okay, elektrod kuprum semakin tebal. Okay, yang paling tepat semakin tebal. Okay, so kat sini sebab apa? Sebab pepejal kuprum terhasil. Right, so pelajar ni dapat 2 markah je daripada 6 markah. Okay, sikit sangat. Okay, lepas ni pelajar tolong kenal pasti. Okay, inference tu macam mana? Boleh buat dah kan? Right?
Seterusnya, kita tengok pada pembolik ubah yang dimanipulasikan. So, kat sini yang kita ubah-ubah adalah jenis elektrod. Okay, tak ada masalah, betul. Okay, ni semua jenis-jenis-jenis ni. Okay. So, pembolik ubah yang bergerak balas adalah jenis ion yang dinyasar si anode dan katod. Okay, sebenarnya kita tengok yang dekat anode je. Okay, so ion yang dinyasar si anode ataupun pelajar boleh terus tulis hasil di anode. Okay. Pembolik ubah yang dimalahkan, yang kita malahkan, yang kita tetapkan adalah jenis elektrolit ataupun pelajar tak payahlah jenis-jenis kan kita tulis elektrolit. Okay? Dan kita terus letakkan larutan kuprum 2 sulfat yang paling bagus kalau pelajar letakkan okay, isi padu dan kepekatan larutan kuprum 2 sulfat. Alright. Kemudian kita ada soalan ni, cikgu boleh tak terangkan sikit kenapa kalau kita guna elektrolit kuprum 2 sulfat ada pematian warna dia semakin pudar dan tidak berubah. Ah, okey. Soalan ni ada sekejap lagi. Okey, boleh kita tengok sekejap lagi. Right? So, kita tengok hipotesis dulu. So, hipotesis jenis elektrod mempengaruhi ion yang akan di yang charge. Okey. So, kalau ada mempengaruhi ni memang akan dapat satu markah sahaja. Okay, jangan buat ayat mempengaruhi. Kita buat MV dulu, lepas tu RV. Okay, so kat sini kita boleh tulis carbon anode menghasilkan gas oksigen. Manakala, cuprum anode menghasilkan ion Cu2+. Okay, so sini bila mempengaruhi dapat satu markah sahaja. Okay, so dekat sini perubahan warna larutan cuprum 2 klorida selepas 45 minit. So, keamatan warna biru larutan cuprum 2 klorida berkurang. Ini sama juga dengan tadi kan? Macam soalan Ashikin tadi. Okay, so keamatan warna dia berkurang. Jadi kita tengok the explanation dia. Okay, betul. So, yang ni mengenai pastikan ion dan anion. So, kanion Cu2+ dengan H+, betul. Anion Cn- dan hidroxide ion. Okay. So, dekat sini. Okay, so Ashikin dan Ashikin, okay, so tengok pada rajah 1, okay, so apa yang berlaku, ion kuprum 2 dinyahcaj daripada larutan. Maksud dinyahcaj, maksudnya daripada kuprum ion, dia jadi kuprum. Okay, bila kuprum ion, dia jadi kuprum. So, kepekatan ion Cu2+ tu dia akan berkurang. So, bila berkurang, larutan tu dia akan berubahlah daripada warna biru gelap kepada warna biru tua. Okay. Disebabkan kepekatan dia semakin berkurang. Ion kuprum semua kita gunakan nak dinyahcajkan. Okay. So, kepekatan dia semakin berkurang. Okay. Menyebabkan warna biru tu semakin pudar. Okay. Yang untuk gambar rajah 1.2. Okay. So, yang untuk 1.2 sebenarnya kuprum mengion di anode. Okay. Ion kuprum 2 dinyahcaj di katod. So, apa yang berlaku sebenarnya, okay, kadar atom kuprum mengion. Okay, dia keluarkan ion. Ke anode kuprum jadi kuprum 2+. Okay, adalah sama dengan kadar kuprum 2 dinyahcaj di katod. Okay, sekat dekat katod, Cu2+ tu dia akan terima elektron. Okay, so keluar masuk, keluar masuk. So, bila keluar, Cu2+ yang memberi warna biru. Keluar, lepas tu ada yang masuk kan. Okay, so kepekatan ion Cu2+ tu tak berubah. So, bila tak berubah, jadi warna tu dia tak berubah lah. Okay, boleh? Ashikin, boleh jawab? Saya menjawab tadi soalan. Okay, so kita kena ambil kira kepekatan ion kuprum dalam larutan. Kalau dia semakin berkurang, maksudnya warna biru tu akan jadi makin pudar. Seterusnya, kita tengok gambar rajah ni. Okay, so ini adalah penyaduran kunci besi dengan argentum. Okay, menggunakan larutan argentum nitrat. So, dekat katod kita letakkan kunci besi. Okay, kita letakkan kunci besi di katod. Alright, so untuk gambar rajah ni dapat dua markah sahaja sebab sepatutnya kita letakkanlah dia punya kemolaran dia 0.1 molar per desimeter cube. Alright. Seterusnya, apa yang akan berlaku pada kunci besi selepas 20 minit? Okay, so ini adalah predict kan? Predict tak ada masalah. Okay, kita boleh terima kunci besi dilapisi dengan lapisan argentum yang nipis. Tapi pelajar, kalau soalan ni kata apa yang berlaku, nyatakan pemerhatian yang berlaku kepada kunci besi. Pemerhatian, jangan sebut argentum. Okay, tulis lapisan kelabu berkilat. Okay, terhasil. Okay, jangan sebut argentum. Sebab kita tak nampak argentum. Yang kita nampak adalah lapisan kelabu berkilat. Okay,
Cadangkan seterusnya, cadangkan satu kaedah yang perlu diaplikasikan semasa menjalankan eksperimen. Okey. So kat sini betul lah dipusingkan, maksudnya kita rotate lah kunci besi tu supaya dia disalut dengan sekata. Okey, dapat 3 markah. Paper 3 senang je. Jawab sikit pun dah boleh dapat 3 markah. Okey. So pelajar boleh jawab kunci mesti dibersihkan daripada grease atau pendasing, perkataan jentera nitrat yang rendah. Okey, boleh juga gunakan arus elektrik yang kecil dan kunci diputar. Jadilah dipusingkan, diputar. Alright. So untuk planning, kita masuk sikit sahaja untuk planning. Okey, so ini adalah electrolysis menggunakan elektrod yang berbeza. Okey. So baca soalan betul-betul, dia suruh rancang satu eksperimen makmal untuk menyiasat kesan elektrod yang digunakan ke atas hasil yang terbentuk pada anod semasa elektrolisis. Okey. So penyataan masalah boleh nyatakan sebagai bagaimanakah jenis elektrod menentukan hasil yang terbentuk pada anod semasa elektrolisis. Okey. Seterusnya, hipotesis, kita boleh kata elektrod karbon menghasilkan gelembung gas tidak berwarna. Okey, ataupun kita kata elektrod karbon menghasilkan gas oksigen di anod, manakala elektrod kuprum menghasilkan ion kuprum, ataupun kita kata elektrod kuprum semakin menipis di anod. Okey, itu kita punya MV. Kita punya hipotesis. Okey, seterusnya kita punya variable, pemboleh ubah. So, yang dimanipulasikan adalah kita punya elektrod tadi. Okey, kita ada elektrod kuprum dan elektrod karbon. Okey, ataupun nukleus lah jenis elektrod. Yang bergerak balas adalah hasil di anod. Yang kita malarkan adalah isi padu dan kepekatan larutan kuprum 2 sulfat. Seterusnya, senarai bahan dan radas. So, bahan boleh letakkan larutan kuprum 2 sulfat 0.1 molar. Okey, letakkan dia punya kepekatan. Okey, kemudian kita ada radas. Okey, radas, bateri, suis, wayar penyambung dengan klip wayar. Okey, jangan tinggal klip wayar ya. Kena tulis wayar penyambung dan klip wayar. Okey, kita gunakan ammeter, boleh guna bika sahaja. Okey, kita ada elektrod karbon, elektrod kuprum dan kertas pasir. Okey, bila kita gunakan elektrod logam, okey, make sure kena ada kertas pasir supaya kita boleh gosok untuk removekan oxide layers. Alright, so ini adalah prosedur. Yang pertama, kita masukkan larutan 0.1 molar kuprum sulfat dalam bika sehingga 3/4 penuh. Okey, yang kedua, gosokkan okey elektrod kuprum dengan kertas pasir dan kita celupkan dalam bika. Okey. Seterusnya yang ketiga, kedua-dua elektrod disambungkan kepada bateri dan ammeter menggunakan wayar penyambung dan klip wayar. Okey, sebut ya klip wayar. Seterusnya yang keempat, suis dipasangkan dan dibiarkan selama 20 minit. Yang kelima, rekod pemerhatian. Yang keenam, tulis langkah 1 hingga 5 diulangi menggunakan elektrod karbon. Jangan tulis eksperimen 1 hingga 5. Eksperimen salah ya. Tulis langkah. Okey, langkah 1 hingga 5 diulang dengan menggunakan elektrod karbon. Okey. Yang akhir sekali, kita punya penjadualan data. Okey, so kita ada elektrod kuprum, elektrod karbon. Okey, tuliskan. Okey, kemudian kita ada pemerhatian. Dapatlah pelajar 17 markah. Alright. So, cikgu tahu untuk tahun ni kita ada masalah wabak COVID dan sebagainya. Okay, ada masalah pelajar-pelajar nak belajar kan? Tak apa, sama-sama. Kita create the history. Okay, create the history. Okay, when there is a will, there is a way. Okay, ingat kimia itu mudah. InsyaAllah A+. Kalau itu mahumu, InsyaAllah A+. Okay. So, cikgu buka pada sesi soal jawab jika ada lagi soalan. Okay, kalau tadi jawab perubahan warna dia from dark blue to light blue. Yeah. Okay. So, pemerhatian kalau dia tuliskan, dia beri gambar. Okay, pemerhatian. Okay, lepas tu dia ada tulis warna kan? Okay, from dark blue to light blue. Okay, so nyatakan betul-betul pemerhatian from dark blue to light blue. Okay. So, kalau macam contoh dalam gambar rajah tu, dia tulis, dia lukis pada awak gambar rajah dark blue kepada light blue kan? Tapi awak tulis, contohnya awak tulis dark blue turns colourless. Pemerhatian salah eh? So, kena tengok gambar rajah tu. Okay, tengok gambar rajah. Biasa soalan SPM, kalau dia nak suruh awak kena pasti warna,
Okay, soalan awak mesti berwarna. So, tak ada masalah. Okay, so kalau dikasi warna tu, kena tengok betul-betul. Gunakan semua panca indera untuk memerhati. Boleh? Boleh? Boleh, Aisyah? Okay, seterusnya ada soalan lain? Tak ada. Okay, so sampai di sini sajalah kita punya kelas dalam topik elektrokimia. So saya doakan kamu semua boleh skor A+ dalam kimia SPM 2020. InsyaAllah kita jumpa lagi. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.